Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharap murid-murid kekal bersemangat mengikuti slot pada hari ini. Nama cikgu Ruhil Nazian binti Nawang. Okey, apa kata kita tonton video terlebih dahulu? Berdasarkan video tadi, apakah masalah yang dihadapi oleh pengguna tersebut? Baiklah murid-murid, berdasarkan tontonan video tadi, pengguna menghadapi kesukaran menggunakan pelindung muka dan mulut pada waktu yang sama. Pada episod kali ini, cikgu akan berkongsi tajuk Tingkatan 4, Bab 4, Pengenalpastian Masalah. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran, jom. Mengenal pasti kaedah kajian yang hendak dilaksanakan. Yang kedua, menerangkan langkah-langkah kaedah kajian yang dipilih. Yang ketiga, melaksanakan kajian dengan menggunakan kaedah kajian yang dipilih. Keempat, menganalisis data dan maklumat yang diperoleh serta dipersembahkan dalam bentuk jadual dan graf. Yang kelima, merumuskan penyataan masalah secara eksplisit berdasarkan dapatan analisis yang dilakukan. Kita mulakan perkongsian pada hari ini dengan mengenal pasti kaedah kajian. Baiklah murid-murid, dalam menjalankan kajian untuk mendapatkan data bagi proses mereka cipta, terdapat beberapa kaedah yang boleh digunakan, iaitu pertama, soal selidik. Kedua, pemerhatian. Ketiga, temubual. Keempat, rujukan media cetak atau elektronik. Kelima, pengalaman sendiri atau orang lain. Seterusnya, cikgu akan terangkan satu persatu bagi setiap kaedah yang telah dinyatakan sebentar tadi. Kaedah yang pertama ialah soal selidik. Soal selidik ialah satu kaedah kajian set soalan untuk dapatkan data atau maklumat daripada responden. Langkah-langkah untuk menjalankan kaedah ini ialah, yang pertama, sediakan borang soal selidik. Yang kedua, tentukan sampel dan bilangan responden. Yang ketiga, edar dan kumpul borang soal selidik. Keempat, analisis maklumat balas. Yang kelima, merumus dan melapor hasil dapatan. Langkah pertama, sedia borang soal selidik. Berikut merupakan contoh borang soal selidik. Cuba murid-murid perhatikan contoh borang ini. Apakah ciri-ciri yang terdapat dalam borang soal selidik ini?
soalan disediakan mestilah yang pertama, soalan yang mudah dan tepat. Kedua, sediakan jawapan yang berbentuk ya atau tidak atau secara skala dalam bentuk nombor berkaitan. Langkah kedua, menentukan sampel dan bilangan. Sampel terdiri daripada responden pelbagai latar belakang dan umur. Lebih ramai responden daripada pelbagai latar belakang, lebih banyak maklumat yang boleh diperoleh. Langkah ketiga, mengedarkan dan mengumpulkan semula borang soal selidik. Dijalankan dalam tempoh masa yang telah ditetapkan. Responden diberi kebebasan dan keselesaan untuk menjawab borang soal selidik yang telah disediakan. Langkah keempat, menganalisis maklum balas responden. Borang soal selidik yang telah dikumpul akan dianalisis dan disintesis bagi mendapatkan maklumat yang akan dilaporkan. Baiklah murid-murid, tadi cikgu telah nyatakan maklumat yang diperoleh tadi perlu dianalisis dan disintesis. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan dengan sintesis? Sintesis ialah proses penyatuan pelbagai data yang diperoleh untuk menghasilkan satu kesimpulan terhadap data kajian. Maklumat dan data boleh dipersembahkan melalui jadual, senarai, carta dan graf. Seterusnya, langkah kelima, merumuskan dan melaporkan dapatan. Rumusan hasil dapatan bertepatan dengan penyataan masalah bagi tujuan pelaporan. Seterusnya, mari kita lihat langkah kerja bagi kaedah pemerhatian. Kaedah ini boleh dilakukan jika anda ingin melihat sendiri situasi sebenar yang berlaku pada subjek yang dikaji. Langkah kerja kaedah kajian pemerhatian ada tiga, iaitu pertama, kenal pasti lokasi, tempat dan masa. Yang kedua, catatkan maklumat dan ambil gambar atau video. Yang ketiga, buat rumusan laporan. Kaedah kajian seterusnya ialah temubual. Terdapat tiga langkah untuk menggunakan kaedah ini, iaitu pertama, kenal pasti responden. Yang kedua, buat temujanji, tetapkan tarikh, masa, lokasi. Ketiga, kenal pasti dan sediakan set soalan yang sesuai. Empat, rekod butir temubual rakaman suara atau video atau bertulis. Seterusnya ialah rujukan media cetak dan elektronik. Terdapat beberapa medium untuk menggunakan kaedah ini, antaranya ialah televisyen, surat khabar, buku, komputer, majalah dan lain-lain. Baiklah murid-murid, sebentar tadi cikgu telah selesai menerangkan kaedah kajian yang perlu murid ketahui. Langkah seterusnya yang perlu kita lakukan setelah selesai membuat kajian adalah mengumpul dan mempersembahkan data dan maklumat yang diperolehi. Bagaimanakah cara kita
mempersembahkan maklumat tersebut. Terdapat beberapa cara yang boleh digunakan untuk mempersembahkan data tersebut, iaitu pertama, menggunakan kaedah jadual. Kedua, dalam bentuk carta. Ketiga, kaedah graf. Dan yang keempat, kaedah senarai. Baiklah, sekarang cikgu akan tunjukkan contoh bagaimana kaedah kajian dan kaedah persembahan data yang telah cikgu terangkan itu tadi digunakan. Di sini, cikgu akan menggunakan tema keselamatan sebagai kajian masalah kita. Seterusnya, marilah kita lihat konsep yang digunakan untuk mengenal pasti masalah bagi tema keselamatan. Penyataan masalah merupakan langkah pertama dalam proses mereka cipta. Masalah yang ingin dinyatakan mestilah berkonsep 5W1H. Apa itu 5W1H? 5W1H ini merupakan konsep untuk menerangkan masalah yang dihadapi. Untuk konsep 5W1H ini, cikgu akan menggunakan contoh masalah penggunaan pelindung muka dan mulut, face sheet, yang dihadapi oleh petugas kesihatan. W yang pertama ialah what atau apa yang menerangkan masalah secara terperinci. Rujuk kepada situasi penggunaan pelindung muka dalam kalangan petugas kesihatan. Apa ialah, apakah masalah yang dihadapi ketika menggunakan pelindung muka? Contoh jawapan, panas dan berpeluh apabila dipakai dalam tempoh masa yang lama. W yang kedua ialah why atau kenapa. Mengapakah ia menjadi satu masalah? Okey, contoh jawapan, ia memberi kesan tidak selesa kepada si pemakai, sukar untuk bernafas dan pitam. W yang ketiga ialah who atau siapa? Siapa yang terlibat dalam masalah ini? Jawapannya, petugas kesihatan. W yang keempat ialah when atau bila. Bilakah ia berlaku? Semasa berhadapan atau bersentuhan dengan pesakit. W yang terakhir iaitu yang kelima ialah where atau di mana. Di mana ia berlaku? Merujuk masalah tadi, ia berlaku di hospital atau klinik. Seterusnya satu H iaitu how, bagaimana. Bagaimanakah masalah itu boleh berlaku? Contoh jawapan, tempoh pemakaian pelindung muka yang terlalu lama. Baiklah murid-murid, daripada konsep 5W1H ini, dapatlah kita nyatakan bahawa masalah yang dihadapi oleh petugas kesihatan yang bertugas di hospital atau klinik semasa berhadapan atau bersentuhan dengan pesakit adalah panas dan berpeluh sehingga menyebabkan rasa tidak selesa akibat penggunaan pelindung muka dalam tempoh yang terlalu lama. Seterusnya,
kita akan mengenal pasti latar belakang masalah. Terdapat 4 perkara utama yang perlu diambil perhatian. Jom kita bersama-sama lihat 4 perkara ini. 4 perkara utama yang perlu diambil perhatian ialah, pertama, latar belakang individu. Yang kedua, situasi. Yang ketiga, kata kunci. Dan yang keempat, kesan dan akibat. Untuk menerangkan setiap perkara ini, kita akan lihat contoh penyataan masalah di slide seterusnya. Mari sama-sama kita lihat penyataan masalah berikut. Contoh, tema keselamatan. Tajuk, masalah penggunaan pelindung muka dan mulut di kalangan barisan hadapan frontliner, iaitu doktor, jururawat atau kakitangan pusat kesihatan. Untuk pengenalan situasi, siapa, di mana, apa, dalam kes wabak coronavirus 19, COVID-19 yang sedang melanda negara dan merakut puluhan ribuan nyawa manusia di seluruh dunia. COVID-19 diketahui disebarkan melalui penyedutan dan penyerapan. Virus ini boleh dijangkiti dari manusia ke manusia melalui titisan cecair badan yang terhasil dari batuk atau bersin yang tersebar di udara. Petugas kesihatan cenderung untuk mendapat jangkitan virus ini semasa memberi rawatan di hospital atau klinik. Berdasarkan pemerhatian, didapati barisan perawat menghadapi kesukaran untuk mengguna alatan pelindung muka dan mulut. Untuk isi, sebab atau kesan atau akibat menjelaskan kata kunci. Petugas kesihatan mengambil masa yang lama untuk menggunakan pelindung muka kerana perlu memakai pelitup mulut terlebih dahulu sebelum memakai pelindung muka. Hal ini melambatkan kelancaran kerja merawat pesakit. Selain itu, mereka juga menghadapi masalah susah untuk menanggalkan alat pelindung muka dan mulut dalam satu persatu ketika hendak minum. Sekiranya mereka tidak memakai kedua-dua alatan tersebut, mereka lebih berisiko terdedah dengan bahaya penularan jangkitan COVID-19. Rumusannya, daripada situasi di atas, petugas kesihatan menghadapi kesukaran untuk menggunakan pelindung muka dan mulut dengan cepat, selamat dan berkesan. Baiklah murid-murid, bagi tema ini, kita akan menggunakan kaedah soal selidik untuk mendapatkan maklumat dan data yang berkaitan. Berikut merupakan satu contoh borang soal selidik yang telah disediakan bagi masalah ini. Baiklah, daripada maklumat yang telah dikumpulkan daripada borang soal selidik, seterusnya kita akan mempersembahkan data tersebut dalam bentuk jadual dan graf bar. Murid-murid, ini merupakan contoh jadual pengumpulan data. Segala data atau maklumat yang diperolehi hendaklah dipersembahkan dengan jelas. Ini merupakan graf bar yang telah dibina data yang dikumpul daripada jadual yang ditunjukkan sebentar tadi.
Grabah ini merujuk kepada masalah penggunaan pelindung muka yang dihadapi oleh petugas kesihatan. Spesifikasi grabah yang lengkap haruslah mempunyai maklumat berikut. A. Tajuk. B. Petunjuk ya dan tidak. Paksi Y mewakili peratus responden, manakala paksi X mewakili masalah yang dihadapi. Baiklah, kita lihat sama-sama bagaimana untuk membina huraian data. Untuk membina huraian data, kita akan merujuk graf bar yang dibina tadi. Daripada graf bar itu, kita akan membuat huraian mengikut peratus dan bilangan bagi setiap masalah. Berdasarkan data yang dikumpul daripada seramai 10 responden yang terdiri daripada pekerja jagaan kesihatan, didapati bahawa seramai 8 orang, iaitu 80%, mengatakan menghadapi masalah mengambil masa yang lama untuk menggunakan pelindung muka dan mulut. Sementara seramai 2 orang, iaitu 20%, menyatakan tidak menghadapi masalah tersebut. Manakala seramai 9 orang, iaitu 90%, susah untuk menanggalkan alat pelindung muka dan mulut satu persatu ketika hendak minum, dan satu orang sahaja, iaitu 10%, tidak menghadapi masalah sedemikian. Daripada kajian soal selidik yang telah diedarkan, kesemua responden, iaitu 100%, berisiko terdedah dengan bahaya peneluaran jangkitan COVID-19. Jom kita lihat pula pembinaan rumusan masalah. Rumusan masalah merupakan kesimpulan daripada hasil dapatan masalah yang dikaji. Berdasarkan analisis yang dijalankan, huraian data yang telah dibuat didapati sebilangan besar responden menghadapi masalah menggunakan alat pelindung muka dan mulut. Murid-murid dah penat? Ops, nanti dulu. Cikgu nak uji tahap pengetahuan murid-murid. Kita lihat soalan berikut. Senaraikan 5 kaedah untuk mendapatkan maklumat atau data. Ingat lagi tak? Cuba murid-murid jawab terlebih dahulu. Okey, jawapannya. Baiklah murid-murid, terdapat 5 kaedah untuk mendapatkan maklumat atau data. Yang pertama, soal selidik. Yang kedua, pemerhatian. Yang ketiga, temubual. Yang keempat, rujukan media cetak atau elektronik. Yang kelima, pengalaman sendiri atau orang lain. Seterusnya, kita lihat soalan yang kedua. Dalam mengenal pasti masalah, konsep 5W1H telah digunakan. Apakah itu 5W1H? Okeylah murid-murid. 5W1H ialah what, why, who, when, where dan how. Bagaimanakah maklumat yang diperolehi dari kaedah soal selidik boleh dipersembahkan? Cuba ingat semula isi pembelajaran kita sebentar tadi. Sebenarnya, terdapat 4 kaedah yang boleh digunakan, iaitu jadual, senarai, graf dan carta. Soalan yang terakhir,
ialah apakah kriteria yang perlu ada untuk mendapat graf bar yang lengkap. Bagus. Yeah. Untuk mendapatkan graf bar yang lengkap, maklumat berikut perlu ada, iaitu pertama, tajuk; kedua, petunjuk; ketiga, paksi Y; keempat, paksi X. Bagaimana murid-murid? Adakah anda dapat menguasainya? Cikgu harap murid-murid dapat memahami dan seterusnya dapat mengaplikasi apa yang dipelajari pada hari ini dengan mencuba lebih banyak lagi soalan-soalan yang berkaitan. Sekian sahaja dari cikgu. Selamat maju jaya dan jumpa lagi.